This is Noritake. Kita ada teapot. Lepas tu kita ada cup. Lepas tu kita ada saucer. Okay. Mula kita nak tengok teapot. Jom kita buka. Kita buka teapot. Noritake ni made in Sri Lanka. Alright, so ada 4. 1, 2, 3, 4. Okay, so buka yang pertama. Okay. Kita beli 8 tapi kita tunjuk hari ni 4 je lah dulu. Dan last kali kita nak buka saucer. Berapa kira? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ni adalah satu set of Noritake Tahoe. Sepatutnya ada lagi apa? Creamer dan juga sugar cast. Okay. So Noritake. This is Noritake Tahoe. Le Creuset. Le Creuset. This is Le Creuset. Yeah. Right. Guys. Ooh. Ini dia punya. So kita pilih color ada. Cuisine apa? Cuisine. Le Creuset. Okay. Le Creuset. Le Creuset ni. Ini dia punya. Ini adalah French oven, size 26 cm. Color ni dipanggil color Queens. Lepas tu bersama dengan ni spatula, jumbo spatula. Kita akan try lah masak curry. So, silicon handle grips. Sebab benda ni akan panas. Okay, cara letak dia lah macam ni. So, boleh angkat. Alright. Selain daripada tu, yang ni memang kena, cara nak simpan dia kena pakai clip ni lah. So kalau hilang, 4 biji ni berharga RM100.